Okey, kita baru sampai di Naran. Atas ni teras, atas sekali. 4,000 dua bilik? Ya. Ui, 4,000 dulu bilik. wow. Betul lah saya teka tadi. Okey, kita untuk check in, kita dah siap mandi, kita keluar balik, kita cari makan. Kita beli barang-barang keperluan untuk camping masa kita datang. Kalau 3 hari kita akan camping. No. 5 hari lagi. Dah besok kita akan camping. Okey. So, teruskan. Okey, bertemu kembali. Kita tengah berpusing-pusing di kawasan Naran ni untuk mencari kelengkapan camping kita, di mana kita akan memula camping dah besok. So hari ni kita akan cari kelengkapan macam makanan dan juga gas untuk masak, gas dapur. Sekarang ni jam menunjukkan pukul 6, di mana suhu sekitar dalam 18-17 macam tu. Sama macam waktu kemarin waktu malam. So stay tune, kita akan cari dulu keadaan macam mana. Okey. Oh. Tak ada. Tak ada. Okey, sekarang kita dekat kedai. Tak tahu nama kedai. Tak ada nama. Koko ice cream je. Kita nak rasa chai dia dekat sini, dekat Naran. Diorang juga ada buat ni, apa? Sup. Apa tadi nama dia? Chicken. Macam chicken soup lah, macam tu. Tapi agak pekat. Kita tengok dia buat macam mana. Kita boleh rasa, nanti kita review. Okey, chai. Chai dekat sini. Kita rasa je 2 hari lah dengan hotel apa semua. Semua makan tengah hari dia ada kita. Oh, package sekali makan semua. Sekali makan Okey, buat tinggal apa ginger semua. dia rasa kuat. Dalam 1,000 USD. Oh, 1,000 USD. Dalam 1,000 USD. 4,000 Okey, kuat lah dia punya rasa tu. Boleh bagi 4. 4 okey lah. Kalau tekak kita. Okey, sup dia. Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Sup dia tu. Sudah nak sup. Okey, sup. Macam ni dia plain lagi. Dia kata dia suruh tambah Soy sauce, kicap, chili sauce. chili sauce, apa nama ni? Cuka. Tapi sedap. Dengan Soy dia sedap. masala. Dia suruh tambah, 5 tapi kot. kita try dulu. 5 boleh bagi. Tapi yang plain ni pun dah sedap. Assalamualaikum. Hari ni kita nak jumpa kawan daripada Malaysia. Dia orang pun baru sampai hari ni juga. Daripada mana Malaysia? Kemamen. Kemaman. Daripada Kemaman. Tapi dia orang asing-asing ada Kemaman. Saya Johor. Ada Johor. Seremban. Kemaman je. Kawan lah, memang kenal lah. Sama kerja. Dia orang pun join, kita orang makan juga. Bujang lagi. Bujang. Ya ke? Tempat. Kosong lagi. Tarik balik. Okey, jumpa lagi. Okey. Sama. Orang Malaysia kat sini. Ada yang daripada Terengganu, ada yang daripada Johor. Okey, diorang ni pun nak balik dah. Lusa diorang nak balik dah ke Islamabad, nak balik ke Malaysia lusa. Diorang pun ride juga. So kita orang just sharing lah apa perasaan ride semua. Duk kamera ni. Okay. Sini macam ni kan suruh dia keluar.
singgah dah, minum chai. Makan ringan-ringan je lah, jumpa bubur ayam ni. Kita nak cari makanan berat untuk makan malam. Jom. We thought that you are Chinese. Oh, why? So we come here to welcome our Yes, Malaysia. So we come here to welcome our Chinese sisters and brothers. Oh, okay. Welcome to Pakistan. You just here for visiting? Yeah. Yeah. Tomorrow to Yeah. Shillong. Oh, okay. And when are you going back? 2 weeks. We are stay 2 weeks. Another 2 weeks. Okay. Have a good time in Pakistan. Okay, bye. Hai. Ada cerita lawak tadi. Tadi kita jalan-jalan tadi, terjumpa pula Minah daripada Lahore. Masalahnya dia bukan tertarik dengan kita orang berdua ni, dia tertarik dengan perempuan-perempuan ni. Yeah, our ladies is getting famous. Kita orang jenuh lah kontra handsome apa semua kan. Dia tak tertarik langsung. Tertarik dengan budak perempuan ni. Dia ingat dia orang ni daripada Korea lah, daripada apa ni? Cina lah. Ngigap kan? Saya muka Melayu. Muka semua Tadi bro ada tak? Apa dia? Are you from Indonesia? Aduh. Ada kan? Ada. Ini kan? Ni ke? Satu lagi. Okey lah, itu je lah. Nanti kita sembang lagi Okay, bye. Okey, tadi ada lagi satu peristiwa. Kita tertengah lalu tadi, ada bikers daripada Malaysia. Dia orang campur lah, lebih kurang daripada Terengganu. Pada yang kerja offshore. Diorang datang sini 17 bulan itu. Diorang bike daripada Islamabad sampai ke north, sampai ke atas lah. So, dah lah kita sembang dengan diorang tadi. Sembang, ambil tip sikit maklumat pasal diorang. Sebab diorang besok dah nak cabut ke Islamabad balik. Diorang dah bawa motor daripada Islamabad pergi ke atas. Woi, pisang mat. Memang power gila lah benda-benda ni. So, lagi satu, jumpa pula Ella punya laki. Ada sini tadi. Nak tengok? Kita tengok nanti video ataupun gambar dia. Okay. Okey, kita dekat dalam kedai runcit nak cari barang untuk masak. Besok nak camping kan. Dan kita jumpa pun yang dekat Langkawi ni. Yang Minah baju pink ni, dia tak jumpa kat Langkawi. Tapi ada dekat Pakistan, Naran Pakistan weh. Tapi tak tahu lah berapa harga dia. Kitna rupees? Kitna rupees? ये 130 130 130. Apa nama? 130 rupees. Pakistani rupees. 130 dalam RM4. 130 dalam apa? RM2 lebih. RM2 lebih lah. Sama je rasanya. Okey. आप विजिट करने के लिए आए हो पाकिस्तान? विजिट Your mom? No, it's my aunt. Okay. Mom healthy. Ni dalam bahasa Inggeris apa? Turmeric. Turmeric? Nah. Yeah, ginger, turmeric. Turmeric. Yeah. Oh, okey. Oh, okey. Ni halah. Ni. Nak ke ginger? Kita beli beras. Beli ni apa? Ada pula orang suruh masak biryani. Tak tahulah biryani. Tak tahulah macam mana nak masak biryani. Kicap? Ini untuk berapa serving ni? Kicap jalan tak jadi. Oh, 6 hingga 8 lah. Okey ni 6 hingga 8. Tapi ada ayam ke dalam ni? Ke rempah? Oh, rempah je. Ayam kita letak sendiri lah. Saya ayam. Bukan nasi putih kan? Weh, telur pun boleh. Biryani telur kan? Telur rebus dalam. Masak simple itu je. Betul-betul. Yeah. Okey, lagi?
So sekarang ni kita dah beli makanan untuk camping nanti. Cuma kita beli basic-basic lah, tak beli sepenuhnya lagi. Kita tengok tempat next kita akan baru beli, tengok apa yang ada. Sebab sini tongges pun tak jumpa lagi. Tengok kita beli apa yang basic-basic je lah dulu. Beras, susu, air apa semua. Biryani, tea, spaghetti ya. Dan roti. Okey, kita review makan ni. Kita pau dia. Kacang apa tau nama dia? Bismillahirrahmanirrahim. Ni kacang ni. Yang lain. Why? This one is dark. Why is Naran. Kita cari makan sekarang ni. Kita jumpa kedai makan macam-macam ada. Mungkin sini pesanan yang tengok sana macam menarik mungkin ikan trout kot. Ikan mungkin lah ikan trout. Okey, jom kita cari makan kat sini. Kita dah beli-beli kudapan tadi. Kita singgah dekat restoran ni, nama dia Punjab Tikka House Naran. Sebab dekat luar tadi dia masak bau macam sedap. So kita try lah kat sini. Jom kita tengok apa menu yang ada. Ini ikan rohu ikan trout yang dibuat ikan tadi. So sekarang ni kita ada kuah lah. Kita tengok ini ada sate. Kalau ini sate, roti, nasi biryani, nasi pulau, bawang di Punjab Tikka House Naran. Kita ada set nasi, ada roti, ada ayam dan juga yogurt sekali. So kita boleh cuba makan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baikna fima rabbana wa qina adzabannar. Amin. Menarik ni. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Okey, kita cuba menu yang pertama dengan kuah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita rasa Melayu. Boleh makan. Rasa macam rendang pun ada, macam kari pun ada. Ayam. Bunyi roti pula memang sedap ya. Marvelous. Boleh bagi 4 bintang. Oh, baik. Oh. Makan ini tak lupa bawang. Bawang wajib. Baik. Okay, kita try rasa ni. Ayam. Tak rasa macam ada campur veggie dengan cili. Sedap, rasa macam ayam pandan. Ayam pandan versi Malaysia lah. Yang ini versi Pakistan. Sedap. Kita try makan dengan nasi. Nasi pun sedap. Okey.
besar. Boleh masak macam ni. Keras. Kita cuba rasa Wow. Lemak. Bagus. Rasanya dia lemak, dia cuma kurang halia je. Memang boleh bagi Plain ni, tak ada halia. Ada plain. Okay. Sebab harga dia berapa juga boleh bagi 4/5 bintang. Baik. Ni kita beli gas ni, kita tengah top up. Gas untuk camping nak masak nanti. Kita boleh dengar azan sunni. So kita di bawah Satop. Sekarang ni kita dah jumpa port yang pertama. Tempat cantik, tapi kita perlu survey dulu pasal perkosan sana. Kita beli cili cili dengan bawang, ubi.